Allah telah memutuskan orang-orang yang berjalan menuju kepadanya dan yang telah sampai padanya daripada melihat atau mengkagumi amal ibadat dan keadaan diri mereka. Dalam kalam hikmat ini, Syekh Ibn Atta ingin menjelaskan dua golongan manusia yang sama-sama berusaha mendekatkan diri kepada Allah. Orang-orang yang berhasrat dan berusaha mendekatkan diri kepada Allah. Dalam kalam hikmat ini dipecahkan dan dibahagikan kepada dua kelompok. Satunya dinamakan as-sairun, orang yang masih dalam perjalanan rohaninya, masih belum selesai, belum mencapai matlamatnya secara yang lebih mantap, belum mencapai maksudnya, tapi sedang menuju ke arah itu. Mereka ini dinamakan as-sairun. Golongan yang kedua dinamakan al-wasilun, orang yang sudah sampai kepada matlamatnya, sudah mencapai maksudnya, sudah mencapai tahap yang dikehendaki. Sekalipun tahapan itu tidak ada kesudahan dari segi kesempurnaannya, tapi sudah mencapai level lulus, kata orang, lulus, selesai. Jadi inilah dua golongan orang yang berusaha untuk mendekatkan diri kepada Allah. Kedua-dua golongan ini, mereka ini diselamatkan Allah daripada memandang kepada perbuatan mereka sendiri. Dua-dua ini Allah Ta'ala jaga, putuskan mereka daripada melihat kepada amal mereka yang boleh membawa kepada ujub dan takabur. Mereka ini diselamatkan Allah. Jadi mereka ini segolongannya orang sedang berjalan juga demikian, dan segolongan lagi orang yang sudah sampai. Dua-dua tidak melihat kepada amal sendiri yang membawa kepada ujub dan takabur. Inilah orang yang berjalan. Baik, Syekh menjelaskan, adapun orang-orang yang sedang dalam perjalanan, orang yang hatinya sedang dalam proses, sedang tumbuh makrifatnya, sedang mendalam ketauhidannya, tapi tinggal lagi pokoknya tak sempurna molek lagi. Tak usah buah molek lah. Sedang tumbuh dahan-dahan, daun-daun tumbuh. Ini orang panggil tengah jalan. Kefahaman makrifatnya itu semakin mendalam, semakin meningkat, tapi tak sampai ke tahap yang dikatakan sebagai sudah sempurna. Sekalipun tahapan kesempurnaan itu tidak ada kesudahan. Dalam dunia tasawuf, tahap kesempurnaan tidak ada kesudahannya, memang tidak ada. Tapi sudah sampai ke suatu level yang dianggap sebagai sudah dianggap sempurna. Cuma tahapan kesempurnaan saja, tidak ada kesudahan. Sebab itulah Nabi SAW sentiasa beristighfar. Apakah kerana dosa? Tidak. Kerana keyakinan kita Nabi itu maksum, tidak ada dosanya. Perlu apa lagi istighfar? Tapi dalam riwayat hadis menyatakan, innahu la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah 70 marratan fil yaum atau 100 marrah. Dalam riwayat yang lain, tertutup hatiku, ditutup, dilindungi. Maka aku beristighfar kepada Allah 70 kali sehari. Ada riwayat menyebut 100 kali sehari. Jadi sudah tentu istighfar Nabi bukan kerana dosa, kerana Nabi sudah bertaraf maksum. Qad ghafarallahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar, dalam ayat lain. Sudah terampun segala-galanya, yang sudah lalu, yang akan datang, semuanya sudah selesai, tidak ada dosa lagi. Tapi apa perlunya istighfar ini kalau tidak ada dosa? Maka menurut tafsiran para ulama, khususnya ahli tasawuf, istighfar Nabi itu bukan kerana dosanya, tapi kerana peningkatan daripada sesuatu yang sempurna kepada yang lebih sempurna, yang lebih sempurna lagi, yang lebih sempurna lagi. Tidak ada kesudahan dalam kesempurnaan itu. Itu maksudnya.
Jadi dalam dunia tasawuf pun perlu difahami seperti itu. Bila mereka menyatakan ada tahap kesempurnaan yang boleh dicapai, bukan berarti segala-galanya, tidak. Sudah sampai ke tahap yang dimaksudkan, tapi tahapan itu tidak ada penghujungnya. Kalau kita kau SPM luluh, luluh, tapi grade luluh ni banyak lah. Tapi luluh tu boleh masuk U lah maksudnya. Boleh masuk. Tapi tahap grade-grade masih ada tingkatan-tingkatan lagi. Nak kabarnya bahawa kesempurnaan yang dikenaki dalam tasawuf boleh dicapai. Ada kriteria-kriterianya. Dan orang yang sampai ke situ sudah dianggap sebagai kamil. Kamil dengan makna mencapai maksud tasawuf. Bukan kamil seperti Nabi yang bersih segala-galanya, tidak seperti itu. Kamil dengan arti mencapai maksud yang dikehendaki. Sampai level dia tu. Itu maksud kamil dan tasawuf. Tapi orang kita ni faham kok lain. Ahli tasawuf ni kata kamil macam Nabi. Gitu pula dah. Istilah mereka itu biarlah faham molek. Kamil dengan arti mencapai maksud yang digariskan. Sampai situ selesai. Bukan selesai, lepas itu dikira sebagai luluh lah, luluh maksudnya. Jadi kenapa orang-orang yang berjalan ini tidak melihat kepada amal mereka? Allah Ta'ala tutup. Sebab kalau mereka melihat kepada amal, akan dihinggapi penyakit ujub dan riak. Ujub, riak, takabur dan sebagainya. Dan mereka tidak melihat itu, diselamatkan. Kenapa? Syekh ini menjelaskan, adapun orang-orang yang masih dalam perjalanan, masih menempuh perjalanan kerohanian untuk menyuci bersihkan hatinya, meningkatkan makrifatnya, meningkatkan maqam-maqam nafsunya, itu dianggap perjalanan menuju kepada Allah. Maka sebabnya kerana mereka ini, kata Syekh, belum benar-benar mencapai tahap benar dalam hubungan mereka dengan Allah. Belum mencapai darjat itu. Maksudnya apa? Orang yang belum betul-betul tahqiq, dia akan rasa rendah, tawaduk, rendah diri. Dia rasa amal dia kurang, khusyuknya belum sempurna, ibadahnya ini tidak mantap. Dia rasa gitu. Semua perasaan-perasaan ini adalah hasil daripada orang yang keadaannya dikatakan belum benar-benar tahqiq dalam maqam as-sidqu, benar dalam hubungan dengan Allah. Lalu timbullah tadi, rasa amalnya kurang, sudahlah kurang, khusyuk pun tak seberapa, kefahaman pun tak mantap, dia rasa. Timbul tawaduk, timbul merasa hina diri, rendah diri. Semua ehwal-ehwal ini adalah ehwal orang yang tidak melihat kepada amal sendiri. Maka timbullah ini. Jadi orang-orang yang dalam perjalanan hati menuju kepada Allah, Allah Ta'ala jaga mereka ini sehingga timbul perasaan tawaduk, merasa rendah diri dan sebagainya, adalah kerana mereka ini belum tahqiq maqam benar dalam hubungan dengan Allah. Lalu mereka rasa rendah dirilah. Kita ni banyak lagi kurang, khusyuk pun tak banyak, tak kukuh mana. Dengan inilah Allah Ta'ala dendeng mereka daripada melihat kepada amal. Tapi kalau mereka melihat kepada amal, solat ni wajib memang beres dah, sunat-sunat ni tambah dia menang lagi ni, orang lain dah buat macam kita ni, yang bagi tu pula, yang bagi nyakit lain. Orang lain wiri sampai 30-40 kali, kita sampai putus sampai. Putus ke diri no sampai ni. Dia mari gitu. Dia mari tengok kepada dia. Lalu dihinggapi penyakit ujub, riak, sebab lihat kepada amal sendiri. Tapi Allah Ta'ala jaga orang-orang yang betul dalam perjalanannya, merasa Allah, khusyuk kita ni kurang. Padahal hak ia lari dan sembahyang tu sikit sangat aja, hak banyaknya khusyuk, hatinya sudah bertawajuh, dia lupa sekejap-sekejap aja. Tapi atas sekejap tu dia rasa dia masih belum benar hatinya dengan Allah. Lalu dia rasa Allah, kita ni tak sempurna, banyak kurang. Padahal banding orang lain jauh kena. Tapi Allah Ta'ala menjadikan mereka lihat ke situ untuk menutup supaya tidak melihat kepada amal sendiri.
yang mengakibatkan ujub dan takabur. Lalu dilihatlah kurangnya, masih belum sempurna. Karena itulah keadaannya orang yang masih dalam perjalanan. Adapun orang yang sudah sampai, kalau sembahyangnya melupakan yang lain, terus menghadap hati kepada Allah daripada awal sampai akhir, sudah sampai keadaannya, hatinya jeliga sungguh, tak hadapkan lain dah. Kalau solat memang kata orang full, dapat menghadapkan hati kepada Allah. Ni gimana pula ni? Orang biasa yang gini ni. Maka kata Syekh, mereka juga diselamatkan Allah dari melihat kepada amal, tapi dengan sebab lain. Kalau yang tadi disebabkan mereka berada pada makam yang belum sempurna, dengan sebab itulah mereka rasa rendah diri, merasa banyak silap, kurang, mereka tawaduk, menyebabkan mereka terdendeng daripada melihat amal sendiri. Ni pula ni gimana? Apa cerita pula dengan orang yang sudah sampai, hatinya jeliga bila hadap kepada Allah, lupa yang lain. Begitu. Bagaimana? Kata Syekh, adapun orang-orang yang sudah sampai ini, kerana ghaibah mereka ini, yakni disebabkan kerana mencapai suatu keadaan yang diistilahkan dalam istilah ahli tasawuf sebagai ghaibah. Ghaibah ni maksudnya lupa yang lain. Itu maksud ghaibah. Jangan baca ribah. Ribah tu jadi ngopak pula. Ghaibah ni lupa hak lain. Jadi mereka ini bila berada pada keadaan itu, lupa yang lain kerana asyik memandang kepada Allah. Mereka merasakan seluruh gerak-gerinya zahir batin adalah dengan gerak dari Allah, taufik hidayat Allah, qadar Allah. Terus merasakan demikian. Jadi yang ini terus menerus melihat kepada keesaan Allah, terus menerus melihat. Lalu pandangan inilah yang melupakan mereka daripada melihat ehwal diri mereka sendiri. Kena asyik melihat kepada Allah. Allah yang menggerakkan aku. Terus dirasakan dia digerakkan Allah, taufik hidayat Allah, sehingga terlupa orang lain, sehingga terlupa diri sendiri. Jadi inilah dua golongan yang kata Syekh Ibn Atta', Allah Ta'ala putuskan daripada melihat kepada amal sendiri. Satunya yang masih dalam perjalanan, mereka ini didendeng daripada melihat amal sendiri kerana mereka merasa kekurangan diri. Memang orang yang belum sempurna, dan mereka ni sedar mereka belum sempurna. Lalu tawaduk. Tawaduk ini adalah sesuatu yang hasil daripada melihat kelemahan diri. Dan orang yang sudah sampai juga didendeng oleh Allah dari melihat amal sendiri kerana asyik melihat kepada keesaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dua-dua ini diselamatkan Allah daripada melihat kepada amal sendiri. Inilah orang yang sedang maju, orang yang sedang menuju kepada Allah. Adapun yang melihat kepada amal sendiri, yang ini sama ada boleh dikatakan berhenti atau mundur ke belakang kerana melihat kepada amal sendiri. Akibatnya akan ditipu ujub, akan ditipu takabur dan macam-macam. Ini artinya mundur ke belakang, bukan maju ke depan dalam usaha orang mencari redha Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi demikianlah dijelaskan dalam kalam hikmat. Kalau diterjemahkan di sini, adapun orang yang masih sedang berjalan, seperti yang saya jelaskan tadi, kerana mereka dalam amal perbuatan ibadat itu belum dapat melaksanakan dengan ikhlas, yakni betul-betul ikhlas, khusyuk dan sebagainya, menurut apa yang diperintahkan. Dan mereka sedar, itulah yang menjadikan mereka tawaduk. Mereka tak pandang kepada amal diri, sebab mereka nampak kurang banyak. Dari segi khusyuknya, kehadiran hatinya, keikhlasannya, mereka rasa banyak kekurangan. Sebab apa? Memang itulah keadaan mereka, sebab mereka orang yang masih dalam perjalanan. Tapi disebabkan pandang kepada benda itu, menyelamatkan mereka daripada melihat kepada amal sendiri yang boleh menimbulkan ujub dan takabur. Adapun orang-orang yang telah sampai,
Maka kerana mereka telah sibuk melihat kepada Allah sehingga lupa pada amal perbuatan sendiri, sehingga bila ada perbuatan diri, maka itu hanya kurnia taufik daripada Allah semata-mata. Demikianlah dua-dua golongan ini dianggap orang yang diselamatkan daripada melihat kepada diri sendiri, yang insya-Allah terselamatlah daripada ujub dan takabur yang boleh merosakkan amal ibadah. Tanda bahawa Allah telah memberi taufik hidayat pada seorang hamba apabila disibukkan hamba itu dengan amal perbuatan taat, tetapi diputuskan daripada ujub hingga dengan amal perbuatan itu kerana mereka belum tepat mengerjakannya, atau kerana merasa bahawa perbuatan itu semata-mata kurnia Allah, sedang ia sendiri merasa tiada berdaya untuk melaksanakan, andaikan tiada kurnia rahmat Allah. Jadi rupa-rupanya itu dilihat sebagai tanda orang yang hatinya dihidayatkan Allah. Apa tandanya? Digerakkan orang ini untuk beribadah, untuk khidmah, untuk berbakti, untuk melakukan kebaikan, untuk melakukan kebajikan, dalam keadaan mereka ini dilupakan daripada melihat kepada kekuatan diri sendiri. Itu tanda orang ini dikehendaki kebaikan oleh Allah. Ada hadis Nabi yang sebenarnya menjadi landasan kepada amalan ini. Nabi menyatakan, idza aradallahu bi'abdin khairan ista'malah. Bila Allah Ta'ala nak menghendaki kebaikan kepada seseorang, akan dipergunakan orang itu. Sahabat tanya, apa maksud Allah mempergunakan orang itu? Yuwafiquhu li'amalin salihin qabla al-maut. Dia diberi taufik oleh Allah untuk beramal soleh sebelum kematian. Itulah yang sebenarnya ingin disampaikan oleh Syekh. Digerakkan untuk amal dalam keadaan dia merasakan itu taufik hidayat Allah. Itulah ista'malah. Allah gunakan dia, bukan dengan daya upaya sendiri. Itulah tanda orang yang dikehendaki kebaikan oleh Allah.